Hello! I'm Lightning McQueen. Hello! I'm Tomator. Hello. I'm Solly Carrera. Hello! I'm Ramon. Hello. I'm Flo. Hello! I'm Jeff Corvette. Hello! I'm Francisco. Hello! I'm Dinko the King. Hello! I'm Chuck Hicks. Hello! I'm Jackson Storm. Hello! I'm Professor Z. Hello! I'm Doc Hudson. Hello! I'm Sheriff the Police.